Ada rindu abang, ada rindu abang nak main bola dengan abang. Tapi abang pergi sekolah dah. Bapa ada rindu abang, nak buat apa? Abang suka ngusik adik, tapi adik suka main dengan abang. Kalau abang ngusik, bapa adik suka main dengan abang. Kan abang suka ngusik? Sebab abang suka geletek. Bapa adik tak main dengan kakak. Sebab kakak marah-marah. Kakak marah sebab adik tak dengar. Tak dengar. Adik tak dengar cakap. Apa adik suka. Okey, permulalah. Adik suka main dengan abang. Main apa? Main bola. Bye. Abang suka ngusik adik. Abang suka ngusik adik. Bapa adik nak main juga dengan dia. Adakah? Sebab adik suka abang geletek. Mahir geletek ke tidak adik? Mahir geletek tak? Tak. Adik suka tak main dengan Abi? Suka. Adik suka main apa dengan Abi? Suka main TV. Suka main TV. Adik suka makan apa? Suka makan. Makan nasi kau singgah. Nasi kau singgah dan nasi minyak dan nak secati. Bos tak nak. Lalu kuih, dia suka makan kuih apa? Kuih lapis. Dengar kuih jah bulat panjang. Oh tak nak. Adik mandi ke hari ni? Masuk kelas? Tak. Patut kok adik bau busuk. Adik bau busuk. Bye. Dia, rambut siap lagi ni? Dah. Rambut buat benda ni? Mandi. Teacher ask you to write what number? What? 5, 10, 20, 25, 50, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Wow. 5, 10, 20, 25. That's number. And what's the number that 5, you... 5, 10, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. All right. Say goodbye. Bye.